Sebuah klip video tular di media sosial Indonesia memaparkan seorang kanak-kanak lelaki masuk ke dalam kain penyanyi yang membuat persembahan di sebuah majlis perkahwinan. Bagaimanapun, tetamu yang hadir tidak menegur perbuatan budak lelaki itu. Apabila rakannya turun dari pentas, budak lelaki itu terus keluar dari kain penyanyi itu. About a 10. I should fuck her in the best.